Saya pun pelik lah. Minyak dia macam tak habis. Okay, jadi kalau kita tengok TV ke ataupun mungkin dalam real life pun, dekat sekolah biasanya ada budak-budak skema lah kan. Pakai spek, lepas tu seluar atas pusat, pakai beg besar. Lepas tu dia kena bully. Lepas tu bila dia kena bully, dia simpan perasaan dia, dia pendam-pendam-pendam. Sampai satu hari, dia pun balas dendam dekat pembuli dia. Jadi, kita bersama hari ni dengan Volkswagen Passat R-Line. Dan saya rasa Volkswagen Passat ni macam itulah, macam budak skema. Budak skema yang berdendam, lepas tu dia balas dendam pada pembuli dia. Sebab apa? Kalau korang tengok dia punya design ni, secara keseluruhan pun nampak biasa je, baik je, macam skema. Tapi performance dia tak skema langsung. Performance dia, dia macam tunggu balas dendam. Siapa-siapa bully dia dekat jalan raya, siapa-siapa pandang rendah kat dia, dia akan bagi performance itu. Jom tengok. Jadi ni Passat R-Line yang diasaskan daripada Passat facelift lah. Dan Passat untuk generasi yang ni sebenarnya dia memang dah nak sampai habis dia punya life cycle dah. Tapi Volkswagen Malaysia tetap bagikan update-update terkini. Dan untuk R-Line ni pun dia dapat power yang lebih sikit daripada yang bukan R-Line, yang bukan yang pre-facelift sebelum ni. Jadi engine masih lagi 2 liter tapi power lebih kurang 217 horsepower dan 350 Nm. Dan harga dia sekarang, okay, awal-awal video saya dah, ini bukan conclusion lagi, tapi saya terus cerita harga dia. Sebabnya harga dia masalah sekarang ni yang buatkan saya pening. Bawa sedap, harga RM213,000 lebih kurang, sama dengan harga Volkswagen Golf GTI MK8. Jadi mana kita nak pilih ni, nak kereta besar sikit ke ataupun nak kereta kecil yang performance? Tapi ini pun performance sama juga. Jadi sebelum kita fikir ataupun kita compare nak beli Passat ke Golf GTI ke kan, kalau korang dalam market macam ni, kita tengok dulu mungkin sedikit perbezaan lah. Passat R-Line ni nak banding dengan Passat biasa, dia sebenarnya dia ada sikit-sikit kemasan body kit R-Line macam boleh nampak dekat depan ni, beza sikit saja. Lepas tu kat sini yang ketara sikit fender tepi ni, rim pun rim special untuk R-Line yang ni 19 inci. Oh ya, yeah, lampu. Lampu dia macam biasa LED, dan depan belakang tu dapat signal sequential. Okey, belakang pun tak banyak beza. Masih lagi nampak macam Passat biasa. Cuma untuk R-Line yang kali ni, dia dah update, dia dapat logo baru. Sama juga depan dan belakang, logo baru yang sebenarnya tak jauh beza pun. Tapi dia kata logo baru. Lampu pun bukan setakat signal saja sequential. Dia punya nyalaan lampu brake dan juga lampu, bukan lampu brake, lampu running light untuk belakang ni pun dia nyala keluar macam tu. Kalau kita apa, kalau kita unlock kereta waktu malam. Boot dia cukup besar untuk kereta macam ni lah kan. D-segment memang besar, 586 liter. Dan juga dapat tayar spare full size. Ini saya tak sangka, saya ingat kan space saver. Tapi dapat full size 235 40 19 inci, jadi tak ada masalah. Dan juga okay, boot dia powered, naik turun semua powered. Dan ada kit sensor. Lepas tu macam biasalah exhaust. Exhaust dia ada macam 4 untuk R-Line ni, 4 kiri kanan. So, kita tengok design-design ni, garisan-garisan ni cukup simple, cukup lurus. Sebagai contoh dia seolah-olah macam ni, engineer dia bawa benda macam ni kan, dia akan buat design dia macam ni je. Macam ni. Lepas tu kalau member cakap letak lekuk-lekuk ke, alun-alun sikit ke, kita buat garis lurus-lurus saja. Tapi hasil dia, design yang saya rasa cukup kemas, handsome, segak, dan dia untuk masa dia lebih evergreen dan lebih susah lah nak lapuk di zaman. Lepas tu cerita skema dia tak habis kat luar, dia dekat dalam pun sama skema juga. Jom. Belakang memang luas gila. Ruang kaki pun luas. Depan ni saya punya driving position. Ruang kaki memang saya rasa dekat 2 jengkal. Kepala pun tak ada masalah. Duduk pun walaupun dia punya seat nampak macam kurang selesa, tapi sebenarnya duduk okey sebab dia punya contour angle semua tu cantik. Ada center armrest, cup holder. Lepas tu macam biasa boleh access kat sini ke ruang boot. Ada corong aircon belakang. Kau boleh adjust temperature sendiri. Digital, touchscreen juga. Dalam dia ni pun sekali kita nampak, kalau kita belum menyelami dia punya feature-feature dia pun, kita akan nampak macam simple. Okay, macam depan saya ni ada screen pun, instrument cluster lebih kurang 11 inci. Memang besar, kau boleh custom macam-macam. Sebab dia tak ada meter digital, jadinya kau boleh tunjukkan apa nama, nak tunjuk meter secara tradisional pun boleh, ataupun nak tolak ke tepi meter tu terus, nak bagi maklumat simple, nak display map full pun boleh. Lepas tu dekat infotainment apa,
infotainment cluster yang Discover Pro yang baru ni pun dia dah update sikit, dah ada haptic touch. Lepas tu skrin memang besar lah, 9.2 inci. Kalau korang contoh apa pakai Apple CarPlay ni kan, tunjuk map ke, memang tebang lah, besar gila. Kalau tunjuk lagu pun rasa macam wish, benda simple macam ni nak tunjuk besar-besar. Jadi pakai display yang nampak banyak benda sikit lah kat tengah-tengah tu. Drive macam mana? Jom kita tengok macam mana dia punya performance dia, dia nak balas dendam dekat pembuli dia tu. Jom. Jadi bila korang bawa kereta-kereta Volkswagen ataupun apa-apalah kereta brand-brand lain bawah jenama ataupun bawah kumpulan Volkswagen Group, macam Volkswagen, Audi, Porsche, Lamborghini semua kan, korang boleh rasa yang kereta-kereta dia ni sangat solid. Rasa binaan dia tu ada macam high precision. Semua binaan dia, sambungan-sambungan badan dia semua tu macam sangat tepat. Lepas tu bila dia rasa solid tu, maksudnya setiap pergerakan tu, macam contoh steering macam ni kan, korang gerak sikit je, terus nampak. Gerak sikit je, body saya terus bergerak, kereta terus ikut. Overall lah, Volkswagen Passat ni boleh terasa yang dia ada quality. Lepas tu walaupun binaan dia ni tak ada nampak apa design yang macam menunjuk-nunjuk sangat, yang terlalu luar biasa sangat, tapi tetap ada benda-benda yang buatkan korang rasa macam premium. Contoh steering dia ni walaupun tak terlampau hebat sangat, tapi korang pegang pun sedap. Dekat setiap ruang simpanan dia ni, okay, macam kat bawah panel aircon ni, dekat cup holder, semua ada lapisan getah supaya barang-barang korang tu tak bising. Macam ni saya letak smart tag, so dia tak bising sangat dan dia tak mudah menggelongsor lah barang-barang tu. Ruang simpanan dekat bahagian pintu ni pun tempat kau simpan botol air besar-besar ni semua, nak simpan dokumen-dokumen pun, sini pun ada material lembut. Tapi kat sini, yang kat dalam pintu ni bukan getah, dia pakai macam carpet gitulah. Tapi tetap dia bagi barang-barang tu senyap lah. Dia bila bergegar, dia tak bunyi yang gedek-gedek-gedek. Okay, kereta ni Passat ni memang laju high performance macam Volkswagen Golf, tapi jimat macam Beza. Serius cakap, memang tak tipu. Okay, kereta ni masa saya bawa ambil kan, dia punya minyak full tank, tahu range dia berapa? 700 km. 700. Tank dia tak besar mana pun. Kalau tengok dekat brochure dia tulis 66 liter. Jadi by right kalau kita isi mungkin lah maksimum dalam 55 ke 60 liter. Tapi tengok 700 km. Dan range tu pun bukan range yang macam tak realistik. Memang boleh dapat 700 km tu kalau kita bawa betul-betul tapi even saya bawa biasa-biasa pun 600 lebih tu senang lah dapat. Tapi dengan jimat-jimat dia tu, kereta ni tak lemah. Power memang ada, memang banyak. Jadi enjin dia ni 2 liter, masih enjin sama 2 liter turbo 4 cylinder. Tapi untuk Passat R-Line ni, dia power dia naik sikit. Sekarang yang ni 217 horsepower dengan 350 Nm torque. Dan paling penting juga, semua kuasa output power, torque dia apa semua tu, bila pecut, korang rasa macam power tu clean tau. Macam semua power tu sampai dekat tayar. Okay, contoh macam saya pakai, okay, saya ni kan, okay, saya bawa sekarang 75, saya tekan sikit, nak sampai 90 tu tak sampai 1 saat. Bila dia pakai DSG ni, dua clutch kan, macam tak ada power loss langsung lah. Dia punya penyampaian kuasa tu sangat cekap, efisien. 100 dia bagi, 100 tu lah korang rasa dekat tayar. Lepas tu dia pakai gearbox DSG. Yang saya pun pelik kenapa Volkswagen dia selalu, kalau kereta-kereta biasa dia pakai DSG 7 speed. Tapi bila kereta yang macam high performance sikit, contoh macam Golf GTI, lepas tu macam ni Passat R-Line ni, macam high performance sikit, dia bagi 6 speed je. Saya pun tak tahu kenapa. Dan kereta ni korang nak bawa nak bawa slow pun selesa, nak bawa laju pun steady. Sebab korang bawa slow, kereta ni dengan design macam ni korang rasa macam elegant. Kereta ni dia punya laju dia kan, bila korang bawa, kalau tak control throttle, korang akan rasa macam kereta-kereta lain ni semua lembab lah. Korang akan macam suruh ketepi-ketepi, aku nak lalu, excuse me, aku nak cepat ni. Walaupun korang tak rushing, aku nak cepat ni, aku nak enjoy driving. Ketepi semua, korang akan rasa semua kereta lembab. Walaupun dia cuma 6 speed, tapi ratio tu dia bagi, dia susun cantik. Korang bawa kereta ni, saya cruise dekat 160, RPM dia teka apa, nak tahu? RPM tak sampai 3 tau. 160 RPM tak sampai 3. Lepas tu lah jimat dia lain macam. Macam saya top up RM40 kan, sini sebagai gambaran kasar lah, saya top up RM40, biasanya saya boleh pergi daripada rumah ke studio ni 2 kali ulang-alik dengan kereta biasa. Tapi yang ni sama juga, 2 kali ulang-alik juga, tapi 2 kali ulang-alik dengan kelajuan tinggi. Macam saya balik lewat malam, saya balik highway bawa laju, tapi tetap penggunaan minyak dia macam kereta biasa. Memang saya heran betul lah. Jadi highlight untuk Passat facelift yang R-Line ni, okay, selain daripada kuasa dia naik sikit, dia ada apa tau, dia ada DCC dan juga XDS. Jadi ni pun sama juga teknologi yang ada pada Golf GTI, yang buatkan Golf GTI tu handling dia sedap. Bukan setakat handling sedap, boleh corner laju, kuasa tu dia bagi dengan cekap,
sama macam kereta ni juga, DCC dan SDS. Jadi DCC tu dia punya Dynamic Chassis Control, so dia ada adaptive damper lah. Jadi spring dia korang boleh adjust lah, nak lembut ke, nak keras ke, ikut korang punya mood. Okay, korang tekan kat sini, dia punya drive mode dia. So dia ada banyak lah, dia ada Eco, Comfort, Normal, Sport. Okay, dan semua mode-mode ni akan ubah dia punya, bukan setakat ubah dia punya power delivery. Macam contoh, okay, korang bawa Eco, kereta rasa malas lah. Bila korang bawa Sport, kereta rasa macam lagi pick up, dia punya power tu lagi cepat lagi, lagi responsif lagi, dan suspension dia korang terus terasa keras. Jadi damper dia sekarang dalam mode Sport, korang boleh nampak kan, kalau laju sikit lebih pada 100, nampak badan saya lagi banyak bergerak. Okay, macam ni, nampak? Nampak? Dan saya boleh cakapkan yang mode Sport ni sebenarnya agak keras untuk jalan Malaysia yang biasa. Mode Sport ni dia macam, saya rasa sesuai korang masuk track driving biasa ni, jalan Malaysia macam ni, saya akan pakai mode Normal ataupun Comfort yang biasa. Cuma bila saya nak laju sikit, saya pakai gear ni, saya pakai gear Sport. Korang boleh je, korang type sekarang, macam sekarang ni dah dalam D, tapi kalau korang nak laju sikit, korang boleh masukkan gear ni, gear saja Sport. Jadi mode lain, engine dia semua tu masih lagi Normal dan juga Comfort, tapi gear dia tu, pertukaran tu Sporty. Jadi bila pakai gear Sport ni, dia akan terus downshift lah. Macam contoh, korang pakai mode biasa tadi, dia pakai dalam gear 5 kan, dia akan upshift awal. Tapi bila korang pakai Sport, dia terus downshift 1 ataupun 2 gear, dia main RPM tinggi sikit. Nampak? Macam ni, bawa 80 pun dia pakai gear 3, RPM 3,500, tekan sikit, power tu ada. Lagi satu teknologi tadi saya cakap, selain pada DCC, Dynamic Chassis Control tu, kereta ni ada juga SDS. Jadi SDS ni dia punya macam LSD dekat depan, dia control secara elektronik. Secara kasarnya, SDS ni korang full throttle masa corner, kereta ni tak ada hal. Korang selekoh tajam ke, selekoh tak tajam ke, in fact kalau korang nak U-turn pun kan, U-turn kat traffic light tu kan, U-turn kat traffic light tu, korang full throttle pun tak ada hal. Dia takkan menyasar understeer, macam power understeer takkan. Dia takkan, bila corner dia takkan understeer keluar, dia akan gigit, tarik saja masuk ke dalam. Sama macam Golf GTI tu. Kereta ni jangan risau, Volkswagen yang model latest sekarang ni yang masuk Malaysia, semua pakai gearbox DSG dengan wet clutch. Okay, dia punya clutch tu jenis basah lah, ada minyak. Jadinya dia lebih tahan, lebih sesuai untuk cuaca kita, cara manduan kita. Dia tak macam dry clutch yang dulu. Okay, tapi kalau korang perasan, kereta ni bila dia bawa biasa-biasa, semua memang lancar. Cara pertukaran gear dia memang laju, top je macam ni. Okay, gear 6, okay, saya downshift, ada pedal shifter. Okay, saya drop gear 3. Okay, kalau saya tukar, lepas tu upshift, memang cepat. Saya rasa memang ramailah antara korang yang pernah bawa Volkswagen ya. Okay, macam ni, lain selekoh, memang cukup cekap. Macam racer yang kontrol korang punya gearbox. Okay, korang macam tak perlu nak pakai pedal shift sangat dah. Brake pun terus downshift, dia pakai gear 2 je, macam racer juga bawa. Okay, corner gear 2, lepas tu kereta ni kalau korang bawa macam racing, dia boleh tahan. Bukan boleh tahan lah, dia boleh ikut. Dia macam, come on, aku okay je. Bawa lagi. Nampak? Okay. Kau gear pun laju. Dia tak semestinya dia tarik sampai red line. Okay, lepas tu korang brake je. Ni gear 4, brake je. Gear 3. Gear 2. Dia tukar macam professional driver yang tukar. Okay, jadi Passat R-Line ni dia kalau nak bandingkan jugalah ya, dengan rival-rival dia macam Camry ataupun Accord contohnya, yang saya nampak kekurangan dia cumalah dari segi spesifikasi safety dia. Sebabnya safety dia biasa saja, dia cuma ada rear cross traffic alert, TPMS, tire pressure, dan juga blind spot indicator. Dia tak ada blind spot warning, dan dia tak ada forward collision warning, tak ada AEB, automatic apa, emergency stop tu pun tak ada juga. Jadi kekurangan sikit kat situ lah. Tapi bawa dia memang sedap lah, memang padu, steady, solid, laju, bawa slow pun bergaya, laju pun no hal. Dan paling penting, jimat minyak. Saya pun pelik lah, minyak dia macam tak habis. Tapi itulah yang menariknya, spesifikasi, prestasi dia semua lebih kurang macam Golf. Harga dia pun sama juga macam Golf GTI tu. Jadi boleh bikin pening lah. Kalau saya pun nak beli pun, saya kena tanya orang rumah lah, dia nak yang mana kan. Sebab kalau saya memang saya suka yang apa, gaya Golf tu kan, nampak macam muda kan. Tapi kalau dia mesti nak kereta besar kan.
saya tanya dulu lah. Jadi itulah, kalau korang tengok sampai habis, terima kasih. Jangan lupa subscribe, lepas tu tekan sekali loceng. Okay, assalamualaikum. Ya, yang.